I'm dead. Nick, meron ang tulay ni Ate Nito. Uy! Jadi dulu lah. Christmas. Classic. Zik. Aku invite ikau. Zik. Hello. Bye. Gubak ni, gubak. Zik. Oh, gubak. Ayo. Gubak ni. Hai, Zik. Gubak. Gubak. Zik. Zik. Okay. Gamitin ako si Farsha. Gamit Wonder Woman. Wonder Woman. Wonder Woman. Kasi kaya ko pwede. Dapat di ka mapulihan, mami. Video! Like that. Video! Yo, daddy. Si Maigen, nag-utot! Farsha, wow! Tank. Checking out. I'll be tank. I'll be tank. Alira. Alira. Mamiya. No. Mami, Dick, no. Dick? Oh, look at me.